Usahawan kosmetik terkenal Dato' Alif Syukri Kamar Zaman dan pelakon Afdin Chowki dianugerahkan darjah kebesaran Pahang sempena memuliakan ulang tahun Hari Keputeraan Sultan Pahang di Balerung Seri Istana Abu Bakar hari ini. Utusan online melaporkan Alif Syukri, 30 tahun, dianugerahkan darjah SSAP yang membawa gelaran Dato' Seri. Afdin Chowki pula menerima darjah Indra Mahkota Pahang DIMP yang membawa gelaran Dato'. Pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah berkenan berangkat mencemaruli mengurniakan darjah dan pingat kebesaran itu kepada 155 penerima keseluruhannya.